Diam. Terus bersama dengan Cik Dengan Nada. Satu kereta di belakang saya adalah paling-paling susah, babe. Yang dikatakan Pro 2 Arus. Di belakang saya lepas tu color paling-paling susah. Color granite grey, babe. Paling-paling susah yang ada untuk pasangan yang bahagia. Dan bersama saya adalah Abang Aris dan serta nama isterinya. Kejap, Assalamualaikum, Abang. Waalaikumsalam. Nama-nama, Abang? Muhammad Arif, babe. Orang baru cerita pasal kes Datuk Najib lah pun semua. Lepas tu Datuk Zahid Hamidi pun dah terlepas, babe. Oh, itu cerita dia. Nama abang memang unik, bang. Arif. Saya pun takut. Saya selalu panggil kalau orang hakim ni, saya panggil Tuan Arif. Saya panggil tuan lah, senang. Dan di sebelahnya isteri kesayangannya. Ya, betul. Nama-nama? Siti Khalilah, babe. Pelik nama, babe. Sekarang nak musim mengundi. Ini Khalilah. Oh, macam tukar kerajaan, babe. Ini Khalilah. Aduhai. Lepas pun nama dia Khalilah. Dan berapa lama dah berkahwin tadi? Baru setahun lebih. Setahun lebih lah. Ting. Satu cerita yang menarik untuk Khalilah hari ini. Pasal apa? Khalilah ni adalah berasal daripada mana ni? Kedah. Alu dia daripada Kedah? Ha. Kerja di KL Central. Di KL Central? Ya, betul. Abang daripada Johor? Ya, betul. Kerja di Negeri Sembilan? Ya, betul. Wow. So, menetap di Seremban lah? Haa, menetap di Seremban. So, dia daripada KL Central terpaksa balik ke Seremban? Ya, betul. Untuk menemani abang malam-malam? Ya, malam, betul. Babe, pelik kan cerita kan? Kau tahu tak perjumpaan dia macam mana? Siapa nak bagi tahu cerita kat aku? Aku Nisa nak bau. Itu Khalilah tu tiba-tiba je dia baik dengan aku. Dia baik dengan aku. Lepas tu dia tanya, Yang manja tu apa? Arif tu. Wow, satu ketika. Siapa Nisa ni? Kakak saya. Kakak. Oh, maknanya Khalilah ni berkawan dengan kakak dia. Wow, ada udang di sebalik batu, babe. Ada udang di sebalik batu. Kawan-kawan tanya adik. Tetapi memandangkan cerita macam tu menyebabkan Arif memberanikan diri. Oh, dia nak aku. Tak apa, aku tackle dia. Takkanlah pergi nak cari timba, babe. Biar aku cari dia. Ting. Hari ini bersama dengan Khalilah setelah setahun. Lebih sikit. Macam mana perkahwinan tu, bang? Indah ke dok? Alhamdulillah. Indahlah kan? Alhamdulillah. Hari kena peluk, bang, eh? Ya, betul. Hari-hari kena peluk. Kalau aku tahu lah indah kahwin macam ni. 18 tahun aku dah kahwin. Bang, kau jangan lebih-lebih, bang. 18 tahun mak tanggung kau lagi. Ting. Kisah cinta. Hari ni preparation yang paling utama. Pasal apa? Kereta di belakang saya adalah SUV. Menyebabkan 7-seater. Anak belum ada lagi. Baru setahun, babe. Sekali keluar 3 orang, babe. 2 kali keluar 6 orang. Dia nak 15 orang, babe. 15 orang. Berapa anak ni semuanya? Dijangkanya berapa? Kalau ada rezeki 15 lah. Tak kisah, ada rezeki jalan ni. Oh, siap kau. Jiran tu 15 orang, jiran kau tu. Kita boleh tambah anak. Hei, awak dah kenapa? Anak dah 5, berapa banyak awak nak? 10. Awak ingat saya ni mesin? Abang ni tak tengok jiran sebelah, ha? 12 orang anak. Yang satu lagi 15 orang anak. Diorang boleh buat pasukan bola sepak. Ting. Dan itu adalah kisah cintanya. Saya nak tanya kepada abang, kenapa suka kepada Arus ni, mana? Pertamanya dia lah buat pilihan pasal kereta tu tinggi, kereta dominan tinggi. Dia nampak confident lah. Ya, yeah, betul. Orang perempuan duduk tinggi, bang, nampak confident. Itu Ferrari. Aku pijak je Ferrari tu. Ferrari kecil. Dan yang paling utama, family lah, family lah. Senang nak bawa lah. Sebab colour ni bang, colour paling susah. Kenapa colour paling susah ni dia menyusahkan aku ni? Kenapa? Dia memang dia menarik kan? Dia memang minat kali ni. Memang minat kali ni, babe. Ting. Kita tengok, babe. Dan di belakang saya adalah Ting Arus yang dikatakan color paling-paling susah. Kita tengok dulu daripada langit turun ke bumi. Berapa yang ada untuk Tuan Arif kita daripada langit turun ke bumi. Kita tengok, babe. Cik. Malam ni kau beli baju pagoda, bang. Pagoda. Yang ni baju penggoda. Khalilah bukan main tadi dengan menjelit. Khalilah ada. Ting. Ada kat sini, bang. Gelek sikit, bang. Gelek. Ui, pandai. Turun ke bumi untuk Khalilah. Ini Khalilah, dia kata dapat kereta untuk Puan Priti Khalilah. Aduhai, pelik nama ni. Yang tu kau beli baju kelawar, yang ni baju kelawar yang ada benang je. Ada baju kelawar ada benang ni.
Dan urusan bersama dengan saya. Sebelum tu kenal saya kat mana ni? Facebook. Oh, Facebook lah. So, komen sikit saya kat Facebook tu. Saya dah lama follow Cik Dan ni. Dari satu, saya banyak dapat input-input tentang untuk beli kereta daripada segi penipuan. So, bagi saya memang terbaik lah. Memang terbaik lah. So, 5 star lah ni, Mas. 5 star. 5 star lah. Ting, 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 ting. Urusan yang dikatakan macam mana tu dengan saya? Terlalu mudah. Terlalu mudah. Yang penting kita yakin. Yakin bersama Cik Deng. Ya, betul. Itu yang paling penting. Yakin bersama dengan Cik Deng Kanada. Semalam nak ambil kereta, dia buat apa dengan ini kalilah? Aku nak peluk dia ke? Okey, jom kita tanya. Malam macam mana nak ambil kereta? Instinct saya ingat. Oh, masih terjaga je. Terjaga? Lepas tu dia peluk abang. Dia tak boleh tidur. Dia boleh tidur. Dia boleh angkat ke abang ni? 100 kilo ni. Boleh, be. Hak Hogan, be. Hak Hogan. Jom kita tengok. ஏ ஜிங்கி ஜிங்கி ஜிமிக்கு போட்டு ஜில்லு ஜில்லுக்கிற ரவிக்கு போட்டு இங்க நீயும் கிளம்பி போற சொல்லு வேகமா நானும் துணைக்கு வரேன். Pesanan terakhir. Hari orang Nagawi 9 ambil bekerja kat sana ambil. Ting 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 ting. Nak cari kereta, nak beli kereta, pesanan sikit bang. Okey, kepada anda-anda di luar sana, bagi yang berminat untuk membeli kereta terpakai ataupun baru, jumpalah Cik Den kan ada. Terima kasih untuk Tuan Arif bersama ini kalilah. Apa kena hujan termenung ajo orang ke bulan. Engkau di mana? Muka berpeluh, nak cari kereta. Janganlah lupa, Cik Deng kan ada. Jom WhatsApp segera kepada saya. Nombor keramat, nombor mesti kau ingat. 0-1-2-3-4-0-0-0-3-4. Sekali bang, tak kira kat yes. Berangan kat situ. Ha? Mengapa boreh ya budak-budak mana? Wei, ni apa berkandang-kandang ni? Korang ni jago kambing ke kambing?